Kotex sediakan kita orang RM100,000 dana untuk kita orang capai target ke qualifier MPL-MY. So kita nak lepaslah, kita nak buktikan yang dekat semua orang perempuan boleh masuk MPL. Saya Bel, team manager untuk Kotex Eliminators. Saya berumur 22 tahun. Okey, boleh tak sharekan sikit latar belakang team Eliminators ni macam mana? Okey, latar belakang team ni kita orang ambil player based on diorang punya experience juga. So ada beberapa player perempuan yang kita orang dah list up and bincang dengan team Kotex. So after kita orang nilai seorang-seorang, kita orang PM semua, ada yang available untuk duduk gaming house, ada yang tak ada. So kita akan cari, kita punya priority is yang boleh duduk gaming house. So yang sekarang ni lah yang boleh duduk di gaming house, and yang lain tu cakap apa ni? Okay, terus sambung kan? Okay, so Kotex Eliminators ni terdiri daripada 6 orang, 5 orang main player dan seorang sub. So line up kita orang adalah Fafau sebagai goliner, Rina sebagai jungler, lepas kita ada Beya dengan Pika sebagai roamer, Intan EXP dan juga Aesthetic sebagai mid laner. Alright, so dah cerita pasal latar belakang sikit, maybe Bel boleh sharekan sikit objektif utama apa ni team Eliminators ni ditubuhkan. Okay, so objektif utama kita adalah qualify MPL-MY. So kita tak kisah lawan lelaki ke, lawan perempuan ke, kita orang akan tetap join qualify MPL sebab itu kita punya main objektif. Kotex sediakan kita orang RM100,000 dana untuk kita orang capai target ke qualify MPL-MY. So kita nak lepaslah, kita nak buktikan yang dekat semua orang perempuan boleh masuk MPL. Okay, you baru umur 22 tahun and you sebagai manager, pengurus pasukan ni. So, apakah cabaran you nak carry team ni untuk sampai ke MPL-MY? Okay, cabaran ni besar juga since macam ada yang umur tua atas saya setahun, ada yang bawah saya. So, saya macam kena acah-acah jadi tua. Acah-acah jadi mak untuk semua orang, macam abaikan peringkat umur tu. Just buat kerja manager. Kalau gaduh ke apa, kita terus settlekan. Just kena neutral lah jadi manager. Tak boleh tak boleh pilih kasih, tak boleh berat sebelah macam tu. Okay, kalau kita tengok kat sini, jurulatih untuk Eliminators team adalah Amok, iaitu Amok tu adalah, mereka kata dia punya prestasi semua orang tahu, hebat dekat MPL Malaysia, and dia pun pernah membantu Geek Fam menjuarai MPLY SG, betul? So macam mana you lihat dengan prestasi and apa yang Amok tu ada and boleh membantu Eliminators team ni? Okay, actually Amox ni dah banyak pengalaman dari, bukan dari team Malaysia je, team luar-luar pun dia dah banyak experience. So kita orang akan macam kita orang nilai dia daripada situ lah, since dia dah banyak team dia masuk, dia dah banyak data, dia dah tahu nak kena buat apa. So kita approach dia untuk join team perempuan untuk bantu team perempuan pula. So bila orang kutuk-kutuk Amox, cakap Amox situ, Amox sini, tapi sebenarnya actually dia bagus. Dia punya dia boleh carry team ni since kita orang masuk. Kita orang memang zero, memang training semua biasa-biasa je. And now kita orang rasa kita orang dah ada confident untuk build as a teammate sama-sama. Okay, jadi you as a manager, apa yang you rasa yang you boleh bagi dekat Kotex yang memandangkan group ni baru lagi? And you nak, apa yang you nak bagi dekat dia? Okay, of course lah pencapaian yang diorang nak, qualifier ke MPL and masuk ke MPL and be the first one team perempuan yang masuk ke MPL. So bagi buka mata semua orang yang perempuan pun boleh main game dengan power. Okay, sebut macam sebut pasal perempuan boleh main game. Okay, maybe you boleh share sikit apa pandangan you penglibatan golongan wanita dalam e-sport ni? Okay, penglibatan golongan wanita dalam e-sport ni sekarang makin berkurang since macam tak ada e-sport organisation yang berani untuk approach diorang duduk buat as a satu team, duduk gaming house apa semua, bagi allowance yang tinggi tu tak ada kat Malaysia ni. So ramai player perempuan diorang buat part time, so that diorang macam tak secure benda tu. Benda tu tak boleh dijadikan sebagai pekerjaan, lain dengan Indonesia. Indonesia full time gamer, so Malaysia ni tak ada, susah. So pendapatan untuk player e-sport perempuan ni dekat Malaysia memang susah. That's why diorang kurang lah.
Okay, jadi macam mana you nak menutup mulut-mulut ataupun mata-mata orang yang selalu pandang rendah kepada gamers perempuan ni? Just macam diam je, biar kita tunjukkan dekat diorang semua gameplay perempuan ni kadang-kadang sama je macam lelaki, malah lebih hebat lagi daripada diorang. So diorang, saya harap diorang akan buktikan nantilah. Okay, kalau kita tahu kalau perempuan pun sukan apa-apa je, kita tahu yang selalu kena sexual harassment. So tipulah kalau gamers tak pernah kena macam tu kat dalam, orang kata time life tu kan, dah lah main game, nampak pula benda tu kan, komen-komen tu. So macam mana you as manager nak mengatasi benda-benda tu supaya anak-anak buah you kata tak depress lah bila baca benda-benda macam tu? Okay, kalau bagi saya, saya pun ada pengalaman before this jadi player, so saya faham apa perasaan player-player saya bila kena sexual harassment. So saya just cakap, biarkan je, abaikan mulut orang, kita just main, tunjuk kat diorang yang kita betul-betul power, yang kita boleh pergi jauh. Abaikan mulut orang. Okay, yang terakhir, last eh, kita nak tanya, okay, harapan you sendiri dekat dalam Eliminators ni, even kalau team ni tak sampai tahap yang you nak sangat dekat MPL, dekat qualify nanti, so apa yang you you nak sangat Eliminators ni, team ni kekal ke ataupun apa? Okay, saya harap team ni boleh kekal sampai ada pencapaian paling besar, since Malaysia akan ada MAL, Malaysia Academy League. So saya harap diorang boleh ke situ kalau tak lepas qualify MPL, and banyak lagi tournament yang diorang boleh join, diorang boleh buka mata orang luar dekat sana yang perempuan boleh main game.